JDT lagi sekali buat hal Sebelum ni orang asyik sembang pasal JDT ni ialah Raja Malaysia je Sekarang ni JDT dah conquer Asia Tenggara terus Dalam ranking terbaru Opta Power Ranking Johor Darul Takzim rasmi dinobatkan pasukan nombor 1 Asia Tenggara dan yang lagi gila ialah ranking ketujuh terbaik seluruh Asia Tapi nama JDT ni naik sama level dengan kelab macam Al-Hilal Osen Hyundai Jombu. Sebelum kita sembang panjang, ramai mungkin tertanya, Opta Ranking ni apa sebenarnya sebenarnya? Opta ni bukan ranking suka-suka. Dia ni adalah sistem analisis statistik bola sepak global yang kira ranking lebih 13,000 pasukan seluruh dunia. Dia ambil kira macam-macam faktor, prestasi semasa, keputusan perlawanan, kekuatan lawan, beza gol, dan momentum pasukan. So, bila JRT dah duduk tangga ke-7 Asia, tu bukan sebab nasib atau marketing. Tapi betul-betul sebab prestasi atas padang. Dalam ranking tu, JRT duduk paling atas untuk Ramta ASEAN. Bawah dia ialah Buriram United, kelab daripada Thailand. Duduk tempat kedua Asia Tenggara. Ranking ke-37 Asia. Bangkok United, tempat ketiga Asia Tenggara. Ranking ke-68 Asia. Dan untuk pengetahuan korang, tak ada kelab Malaysia lain dalam top 1000 dunia kecuali JDT. Selangor pun dah jauh, ranking ke 1490 dunia, tempat ke 153 Asia. Terengganu FC pun sama, 1917 dunia, ke 208 Asia. So kalau kau tengok beza tu, memang jelas gila jurang antara JDT dengan kelab lain kat Malaysia ni. Yang lagi menarik, JDT bukan sekadar paling top dekat ASEAN tapi dia potong beberapa kelab besar Asia yang pernah memenangi AFC Champions League antaranya ialah Jeonbuk Hyundai, Al Ain, Ulsan Hyundai dan al Itu semua ialah kelab yang ada bajet 100 juta dolar, ada pemain World Cup, stadium 50,000 orang. Tapi JDT dengan bajet Malaysia masih boleh lagi duduk atas mereka dalam ranking yang rasmi Opta. Itu menunjukkan konsistensi JDT itu memang luar biasa. Bukan menang sebab luck, tapi sebab sistem, pelan jangka panjang dan standard bola sepak yang dia orang maintain bertahun-tahun. So, apa rasa JDT ni boleh maintain macam ni? Kalau kita tengok balik, semuanya sebab perancangan yang gila teratur. Dari segi pengurusan, latihan, fasiliti, semua world class. JD ni bukan setakat beli pemain mahal, tapi dia bina culture bola sepak moden. Pada latihan tu mengalahkan kelab EPL. Dari recovery Center, nutrition sampai scouting system, semua ada satu payung. Dan yang paling penting ialah konsisten. JD pernah turun standard. Setiap tahun mesti menang liga. Lepas tu tetap perform ke SL. Kalau kalah sekalipun, kalah bergaya. Bukan jenis kena belasah kosong-kosong. Baru-baru ni pun kau tengok lawan Syahir Syahwa. Dia belasah 3-1. Arif Aiman 2 assist. Jonathan Silva double. Oscar Ribas tambah sebiji. Macam mana nak lawan kalau semua department jalan smooth macam tu. Sekarang ni JDT dah bukan sekadar kelab bola sepak Malaysia. Tapi jenama bola sepak Asia. Dia orang dah jadi contoh macam mana satu kelab dari negara kecil boleh compare dengan gegasi Asia. Kalau kelab lain fokus cari pemain bintang, JDT fokus buat sistem bintang. Pemain datang dan pergi tapi kelab tetap kuat. Itu sebab kenapa ranking JDT ni bukan benda sementara. Tapi tanda-tanda yang dia orang dah stabil. Dan kalau dia orang maintain macam ni lagi 2-3 tahun, jangan terkejut kalau JDT boleh tembus ranking top 5 Asia. So bila orang cakap JDT ni tu dominan dalam Malaysia sebenarnya itu ialah hasil kerja keras bertahun-tahun bukan sebab ranking opta ni cuma bukti bahawa usaha diorang ni memang diiktiraf seluruh dunia sekarang JDT bukan lagi setakat raja Malaysia tapi raja Asia Tenggara siap duduk meja sama dengan kelab besar Asia dan untuk peminat bola sepak Malaysia suka atau tak kita kena akui yang JDT ini ialah bukti bola sepak Malaysia boleh pergi jauh Kalau ada sistem yang betul Korang perasan tak? Lately ni makin ramai pemain luar negara tiba-tiba klaim ada darah Malaysia Baru jerita isu pemain warisan yang digantung FIFA Sekarang muncul pula satu lagi nama baru iaitu Joshua Robinson bekas pemain Akademi Arsenal dan benda ni bukan rumus kosong sebab dekat bio Instagram dia sendiri ada bendera Malaysia yang terpampang jelas sekali dan aku yakin ramai peminat bola kita macam eh ni anak Malaysia ke? kalau bukan kaki FPL atau tak follow bola England memang nama dia mungkin kedengaran baru Joshua Robinson ni pemain muda kelahiran England berumur awal 20an dan dia pernah beraksi dengan Akademi Arsenal Kelab yang lahirkan ramai bakat besar macam Bukayo Saka, Smith Rowe dan Eddie Nketiah Joshua Robinson ni antara tonggak pertahanan yang pernah disenaraikan dalam skuad Arsenal bawah 21 tahun. Lepas tinggalkan Arsenal pada tahun 2023, dia terus sambung kerjaya dengan WG Atlantic pada Januari 2025. Apa yang buat ramai orang Malaysia mula tertarik dengan dia ni ialah bila satu temu bual rasmi bersama Arsenal dulu Joshua sendiri mengaku yang dia ni ada keturunan Malaysia. Dia sebut terang-terang yang dia ni adalah budara Jamaica, England dan Malaysia. Tak lama lepas tu, bila fans check bio IG dia, terus nampak tiga bendera. Jamaica, England dan Malaysia. Masa ni terus viral. Ramai netizen Malaysia macam, kalau ini betul lah Malaysia, FA kena kontak cepat ni. Yelah, kita ni semua tahu kan yang Malaysia ni sekarang tengah cari pemain warisan yang betul-betul boleh bantu skuad kebangsaan. Sebelum ni, kita dah nampak kejayaan Stuart Wilkie dan Darren Lock. Dua-dua pun asalnya daripada England dan ada darah Malaysia. Stuart siap jadi tulang belakang harimau Melayu masa Piala Asia. Jadi, bila ada lagi seorang bekas pemain akademi Arsenal yang ada darah Malaysia, Memanglah semua orang excited Bayangkanlah kalau dia join Pertahanan kita boleh jadi lagi kuat Sebab dia ni memang main posisi the back Ataupun defensive midfielder Lepas keluar daripada Arsenal Joshua tak terus senyap Dia pindah ke Wigan Atlantic Kelab yang sekarang main dalam English League One Dekat situ pun dia sempat beraksi beberapa kali Walaupun lebih banyak di bangku simpanan tapi yang menariknya bila Wigan umumkan dia keluar pada September 2025, Joshua masih lagi sempat ucap terima kasih dan bagi tahu yang dia nak buka lembaran baru dalam kerjayanya. Maksudnya dia sekarang free agent. So technically mana-mana kelab -mana boleh approach dia bila-bila masa. Dan kalau FM atau kelab Malaysia cepat bertindih ni, peluang besar untuk tarik dia datang ke Asia. Sekarang ni soalan besar dia ialah Boleh ke yang Joshua Robinson ni main untuk Malaysia? Jawapannya mungkin boleh Tapi kena ikut beberapa syarat Kalau betul dia ada salah silah keluarga daripada Malaysia Contohnya Mak ayah atau datuk nenek dia lahir kat sini Dia boleh mohon naturalisasi Atau status warisan Tapi Mesti buktikan dokumen tu sah Dan ikut peraturan FIFA Lepas isu pemain warisan yang digantung baru-baru ni FN memang dah makin berhati-hati So kalau betul Joshua layak FN kena semak betul-betul Supaya jadi kes macam Macuca dan rakan-rakan tu lagi Kalau kita tengok dari segi teknikal Joshua ni ada package yang menarik Dia ni berketian yang hampir 1.85 meter Kuat dalam udara Dan biasa dengan gaya permainan bola sepak Inggeris Yang laju dan fizikal kalau dia main untuk Malaysia, dia boleh jadi macam penyapu bersih dekat belakang pairing dengan Dominic Tan atau Junior Esther. Tambahan pula, pengalaman dia ni main dengan sistem akademi asa. Bukan yang grow up dalam sistem tu memang dah biasa dengan latihan, taktika, disiplin dan gaya high press. Pendek kata, kalau betul dia join Malaysia, dia bukan sekadar tambah deep tapi ubah DNA permainan. Setakat ni belum ada lagi kenyataan rasmi daripada Joshua sendiri sama ada dia nak main untuk Malaysia atau tak. FAM pun masih belum buka mulut. Tapi bila bendera Malaysia dah terpampang dekat bio IG dia tu dah kira macam satu he yang besar. Netizen Malaysia pun mahu mula serbu ruangan komen dia. Rakyat Malaysia ni cepat excited bila nampak pulang Tapi kali ni kalau betul-betul jadi Dia memang boleh jadi prospek besar untuk masa depan squad negara Buat masa sekarang, semuanya masih lagi dalam fasa tunggu dan lihat Tapi satu benda yang pasti Joshua Robinson ni dah berjaya tarik perhatian bola sepak Malaysia Sama ada dia pakai jersey Harimau Melayu atau tak Itu masa dia yang akan tentukan Kalau betul-betul jadi, bayangkanlah bekas produk Arsenal berdarah Malaysia main untuk negara.